Ni lah founder kasih. Buat sampah, buat Oh, dekat sini pun buat part time lah. Oh, tak reti lah manusia-manusia nanti. Bil yang asing duduk sini nak bayar ni. Macam warna ni. Pink, purple, biru, hijau. Aku purple hijau yang jahat lah. Kan? Tapi bukan LGBT lah. LGBT yang sebelah mu. Yang urut tu. Betul-betul. Lagi bakar ada Plastik ke breakfast. Semua tak sihat ya. Lagi bakar somtam. Tomset. Hari ni tomset seafood. Masing-masing makan nasi. Ni wajib lah cerita dia kan. Hari ni pagi ni kita pergi makan lagi kat kedai Kai Tot Techa. Sedap gila sini weh. Serius sedap gila. Tak boleh teringat. Bila makan ni teringat. Okey, bungkus pula. Okay, since ramai yang nak unboxing yang sama, so kat sini ada 2 bag. Tapi disebabkan packaging dia mengkilap macam ni, kau tak berani nak tuang tunjuk kat korang. Takut nanti nampak benda-benda yang tak sepatutnya. So kau dah susun siap-siap kat atas ni. Kau beli sunscreen. Ni saja kau beli 5 kotak ya. As you can see, 1 kotak kau dah buka dan dah try pakai semalam. Best gila. Sebab this one is water based. As you can see. Tengok tu, aqua gel. Dia ada 2. Satu cream, satu lagi aqua gel. Dua-dua SPF dia 50. Kau dah try pakai semalam. Best gila dan tak naik biji-biji kecil tu. Best gila nak mampus. Dia so kau beli lebih. And this one is exfoliator. Best gila. Dia tak ada biji-biji kasar macam scrub biasa. Best. Kau beli. Dan this one is for acne. Dia kata dalam masa sehari boleh hilang. So kau nak try. And that one is dia punya free gift. And dia kata beli ni best gila. Tapi dia diperbuat daripada boar bristle. Okay, next ni tak tahulah apa dalam ni. Aku main ambil saja. Syifa lah. Dia cakap Ika best lah benda ni. Ambil. Ika murah lah benda ni. Ambil. Kau rasa. Tu. Ni yang kata nak ibu bat ni. Ni lah dia. Tu. Ish, dia tak mahu keluar pula. Satu lagi I macam amazed dengan packaging dia actually. Dia macam comel and cute. Pakai tak pakai lain cerita. Tapi beli dulu. Tengok. RM6,000 ni. RM6,000 Ni yang aku beli ni weh. Okay, first kali aku nak tunjuk this one. Daripada Nong Chat. Nong Chat ni popular lah. Dia macam mua yang famous dekat Thailand. Gitu. So I beli kod chocolate brown. I tahu benda ni daripada Aizam. Sebab Aizam sebut brow eat. I pun tengok, oh ni kau dia. Oh I kenal Nong Chat ni lah. Macam kawan-kawan. So I pun beli. And ni untuk dia sekali lah. Macam tu. Okay, lepas tu I beli benda ni. I pun dah pakai dulu. Best, not bad. Daripada hampa belilah orang mesti hampa tak tahu apa function dia. Function tau, bukan function. Hampa belilah benda ni. Pun boleh guna juga. Hari tu kami ada mention kan. Kawan kami jual kan. Hampa pergi je DM dia. Jangan DM aku. Aku tak jual benda ni. Gitu. Okay, benda ni best. Okay, kalau pergi Thailand hampa pergi lah cari. Lepas tu kami beli apa? Oh, kami beli ni. Lotion Vaseline ni macam-macam range ada lah kat sana. Untuk putih lah, untuk serum lah, untuk malam, untuk siang. Semua ada. Dan dia macam-macam packaging dia. Ni kalau buat pergi travel senang kan? Hey, ya Allah. Tu saja benda tu. Saya beli apa lagi? Oh, ni. Tengok ni. I tak sure kat sini ada ke tak. Tapi I beli. Sebab dia cute. Senang buat pergi travel. I tak tahu sini ada ke tak. Tapi I beli je. Sebab dia senang. Okay, next. I beli sabun. Sabun ni I beli dekat 7E actually. Tapi dekat Beautyrium tu pun ada juga kot. Yang bestnya, dia ada jaring tau. Lepas tu, kita boleh letak sabun tu dalam jaring. And kita tonyoh lah kat badan. Belah mana yang hampa mau tonyoh, hampa tonyoh lah kat situ. Okay, this one macam best. That's why I beli. Lepas tu, dia cakap sabun pungkok ni bagus. I pun belilah sabun pungkok ni. Dia cakap boleh hilangkan jerawat kat pungkok kau kan. Ataupun boleh putihkan, boleh softkan, boleh tanggalkan daki. Wangi. So, I try lah. Tak salah kan? Tiba. Ni sabun pungkok. Lepas tu, I beli apa? Oh, ni. Hairline ni.
Kalau ada macam rambut jarang ke apa, bolehlah try top up lah kan. Tapi I tak sure dia waterproof ke tak, sebab I tak try lagi. Warna hitam. Kalau tak okey, letak je lah kat kening. Apa salahnya kan? Abang nak tahu tak, masa kami nak bayar tu yang rasa macam banyak gila. Tapi bila dah sampai ke rumah, bila unboxing satu, rupanya tak banyak pun. Okay, kita sambung. I beli ni brow fixer. Dia sama macam eyebrow gel je sebenarnya. Syai Dewa punya dah discontinue, dah habis. So I pun try lah tester dekat sana. Itu best pula. Tapi bila try yang ni, macam tak lekat sangat macam Syai Dewa punya. Tapi tak apa, nanti kita try lagi sekali. Okay. And then I beli apa? I beli ni Catidol punya lip mask. Tak pernah beli. Tiba-tiba rasa nak beli. Tak tahu lah, aku beli je. Macam tu. Lepas tu kita beli eyeliner. Eyeliner warna koko. Tapi yang jenis gel. Catidol juga. Lepas tu I beli apa? Okay, ni I nak tunjuk. Comel gila. Apa tak I beli ni? Kod dia pun not bad. Cute. Next, ni dapat apa panggil free gift. Macam tu lah. Lepas tu dua ni is lip plumping ke? Lip plumping lip. I mean sorry. Okay, dua ni plumping lip. Ni chiffon yang macam Iko cantik lah, bagus lah, belilah. Aku pun ambil tau. Walaupun aku tak tahu nak pakai ke tak. Ni lipstick I beli untuk mama. Tak sure lah kod dia, tapi cantik lah. Itu tengok cantik. So I beli satu untuk mama, satu untuk I. Yang ini kelakar weh. Ni murah gila, RM4 ke RM3. I pun belilah semua. Blusher ni, blusher. Ada yang untuk mama, ada yang untuk I. More tu warna pink. Ada Dior pun ada warna pink tu. I beli weh, RM246. Syifa beli berapa? 10 ke sebelah. Ni pula macam boleh jadi base eyeshadow tau. Warna dia cantik gila. So I pun beli. Ni berapa? RM2 ke RM4? Tak tahu lah. I beli weh. I beli.